Jumpai, jumpai guys. Mana setia jumpai? Mengenal lagi baik ni. Lakau, lakau. Hei, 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 hei. Halo kawan, kibik bondi ni yang ni di develop YouTube channel sama kau buat rekod lebay. Nai di nai mana jenis tengok file lebay ari. Nai tong tong nak kasih tengah selera. Ampai ni mana nai biza yombang nai nara jeng. Nai bayi jalan lekas hasil file bawa sana jeng nai singgal daya. Ampai ni tong tong nak lab bay. Mana biza yombang nai nara. Ekor ekor sana file tua kay. Nai guys nai nara angkau. Sufi lebay, sufi lebay. Nai lagi bersuli kasihnya, setinga. Lagau deh. Nai jaga baik. Kau lagau di benda. Nai, dah lop. Nai, nai, nai. Mini dia. Dah lop, kui, kuna ni berkena hot. Dah lop, kena bawa deng. दाई लोगों को तो होट पुनः निभाएं। एक कृष्णा। समझ रहे हो? समझ रहे हो? मारी बंदे ने था। ये उपहार नहीं। पूरी mana beri? Engkau mukti bayang hotel Francis yang zain. Tuh, thanks tu. Al Francis tanggulai. Kerja bejati. Ampe yang kelang piya? Siapa nak ini mak ni? Siapa kira kan berapa? Orang Jepun pun lagi nama. Orang Jepun pun lagi nama. Ronsa, Ronsa, Ronsa. Action, kau ini jual nama apa? Ada apa? Gas sudah dong, sudah malinah. Air kini suci dan bersih. Oh. Dan dia mana se acting langsung. Oh, oh, oh. Kita mana naik bahkan? Oh, naik. Soli gasnya naik ya. Kap naik, mini naik. Naik bukan ni dah, lagu pun. Mieng bah. Action. Roll sound, roll camera. Roll sound, roll camera. एक यही जिसके पैसे वसूल किए हैं, इसके पैसे वसूल किए हैं। डायरेक्टर क्या भाड़ में? डायरेक्टर क्या भाड़ में? पेशेंट को पेशेंट को अंकशन मार कर दो। एक्शन, एक्शन। अरे मिसिंग भाई नहीं आया नहीं पीछे से, नहीं यहाँ पर नहीं पीछे से, नहीं दिखाई, नहीं दिखाई। नार, अरे आई नहीं खामा नही Beleng saya kasih chance kamu lagi baik. Nih tangga setong jeng dah baik jeng. Makasih aru nopi kasih tunggu. Nih puyi puyi mana? Saya kasih chance kau lepai nih tanah biar upan lagi nar na. Laksir, bau nih laksir. Saya kasih chance lepai nih, lekupur. Saya kasih chance lepai nih bicara biar upan lagi nar ya. Anak biar upan dengan biar Biar sebaik, sampai ni dia okey beda. Make up kalam gak sini. Doi mana biar banding pun sampai dah dia okey nanti banding gak sini ana. Nai lekuk perdana look change change kembali baik. Dah pih pih ni biar look change change kembali baik ana. Biar mana tu rekrutasi dah nak aku dah cerita mulai macam kan. Nai lekuk per biar orang dah beling show. Ia jangan tahu na nai. Tahu ni beling show jangan ada ilai. Nih jaya youtuber dong sase. Bosnya sili lah, baik building out. Lah, kau kasihnya. Karena ini poligan dengan ini. Youtuber. Nih sili gas tu ngarana. Isi tai lok sili gas ni dia. Ayah. Hey. Hey lah, ekris kemarin dress kanan lang dengan ini. Hey bye. Hey gas ni jangan hey lah. Sampai apa? Hey, good job, sir. Hey, yeah, yeah.
Alukur, tengah zubai. Zubai ni kau dah isi. Zubai, zubai guys. Mana setia zubai? Mana lagi bayi ni? Lagau, lagau. Hey, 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 hey. Zubai arna setia zubai. Alukur. Alukur, video kau muda nak tengok, like, share, and subscribe. Kamna ada, oh nani, please lagi pun. Yes. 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 Oh. Yes. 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 So, lagu for angin di blog itu sih nak kumpulan sama nak naik naik macam mana, like, share, and subscribe, kami nak ada. So, lagu for isin cek. Next video, sampai lagi mungkin. So, lagu for bye bye.